Hai, Assalamualaikum. Saya Nadira, pengacara MyLB Channel TVPSS, Sekolah Kebangsaan Binjai, Kemaman, Terengganu. Pada 27 hingga 29 April 2018, Badan Kebangsaan Taekwondo iaitu Persekutuan Taekwondo Antarabangsa Malaysia MRTF dengan sokongan padu Majlis Sukan Negara, Kementerian Pendidikan Malaysia dan Kementerian Belia dan Sukan Malaysia telah berjaya menganjurkan satu kejohanan peringkat antarabangsa dikenali sebagai International Taekwondo ASEAN School and Club Championship yang telah diadakan di bangunan Majlis Olimpik Malaysia dan disertai seramai 1,050 orang peserta dalam dan luar negara. Jom dengarkan apa kata beliau tentang pertandingan ini. Baru-baru ini saya berjaya menemubual pengamal seni taekwondo tradisional iaitu Grandmaster Yao Cheng Wat, pemegang tali pinggang hitam darjah ke-9 International Taekwondo Federation ITF yang beribu pejabat di Sepanyol. I'm now with Grandmaster Yao Cheng Wat from International Taekwondo Federation. Grandmaster, how are you today? Oh, I'm fine, very well, thank you. What would you like to see on the outcome of this event? Oh, I'm happy to see all the children, especially the children, very happy. Especially the gala night, there were food and games for the children, and I see the children and parents are very happy with the event. Yeah. Thank you, Grandmaster. Thank you. Semoga sukan taekwondo ini terus melangkah maju ke hadapan. Okey, sekian dulu untuk kali ini. Saya pengacara Nadira dari MyLB Channel TVPSS, Sekolah Kebangsaan Binjai, Kemaman, Terengganu, melaporkan untuk Awani Junior. Astro Awani, berita segenap dimensi. Bye!